Surga ini, saudara-saudari sekalian, dia bertingkat-tingkat. Surga ini, dia ada level dia juga. Yang paling bawah, sebagaimana dalam ayat Quran, disebut sebagai surga khuldi. Ia ini ada direkodkan oleh Allah dalam Quran Surah Al-Furqan, ayat 15. Surga ini, saudara-saudari sekalian, dia bertingkat-tingkat. Surga ni dia ada level dia juga. Yang paling bawah sebagaimana dalam ayat Quran disebut sebagai surga khuldi. Ini ada direkodkan oleh Allah dalam Quran surah Al-Furqan ayat 15. Qul azalika khairun am jannatul khuldillati wu'ida almuttaqun. Kanat lahum jazaa'u wa masira. Katakanlah apa azab yang demikian itu kah yang baik? Atau surga khuldi yang telah dijanjikan kepada orang bertakwa. Ia menjadi balasan dan tempat kembali bagi mereka. Jadi khuldi ni kata ulama' di surga yang uh, bawah. Cuma jangan kita fahamkan surga ni macam hotel. Ada bajet punya surga, ada 5 star punya surga, 3 star, Airbnb punya surga. Tidak. Dia surga ni walaupun dia paling bawah. Ni'matnya itu sudah luar biasa sekali. Walaupun dia yang ranking bawah. Nabi dalam satu hadis kursi menyebut. Qala Allahu a'dattu li'ibadiyah salihin ma la'ayna ra'at. Wa, wa la'udhuna sami'at. Wa la khatra ala qalbi bashar. Allah telah berfirman. Aku sediakan kepada hamba-hambaku yang soleh Surga yang tidak pernah dilihat ni'matnya oleh mata tidak pernah didengar oleh telinga dan tidak pernah terdetik dalam hati manusia. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini bererti walaupun surga itu kita susunkan dia duduk paling bawah bukan bererti dia low class tidak dia tetap mempunyai nikmat yang tak pernah terbayangkan oleh akal kita. Surga yang sikit atas namanya surga Maqamul Amin. Yang ini ada disebutkan dalam surah Ad-Dukhan ayat 51. Inal muttaqina fi maqamin amin. Surah al dukhan Kemudian atas sikit dipanggil surga Darul Muqamah. Yang ini ada disebutkan dalam surah Fatir ayat 34 sampai 35. Yang keempat surga Darussalam. Yang ini banyak dijelaskan dalam Quran tentang kewujudan Darussalam ini. Antaranya dalam surah Yunus ayat 25. Wallahu yadu ila daris salam wa yahdi may yasha ila siratin mustaqim Allah menyeru manusia ke dalam surga Darussalam dan menunjuki orang yang dikehendakinya kepada jalan yang lurus itu. Kemudian atas sikit namanya Jannatul Ma'wah. Dan ini banyak sekali disebutkan Jannatul Ma'wah ini dalam Quran. Antaranya dalam surah Sajadah ayat yang ke-19. Begitu juga dalam surah An-Nazi'at ayat yang ke-41. Fa'innal jannata hiyal ma'wa. Sesungguhnya di syurga makwalah tempat tinggalnya. <coughs> Baik. Selepas ma'wa, atas sikit adalah jannatu na'im. Yang ini juga disebutkan dalam beberapa ayat. Antaranya surah Al-Hajj ayat 56 dan surah Luqman ayat yang ke-8. Atas daripada na'im adalah jannatu adnin. Syurga Adenin. Ini orang putih pun kenal dengan syurga Adenin ini. Mereka gelarkan sebagai Eden. Adenin atau Eden. Ini ada disebutkan dalam surah Toha ayat 76. Disebutkan dalam surah Sad ayat yang ke-50. Dan kemuncak syurga kata ulama adalah Jannatul Firdaus. Syurga Firdaus. Yang mana orang putih juga kenal dengan syurga Firdaus ini. Mereka menggelarkannya sebagai Paradise paradise. Ini banyak disebutkan dalam Quran. Antaranya surah Al-Kahfi ayat 107. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sesungguhnya orang yang beriman dan beramal soleh bagi mereka adalah surga firdaus menjadi tempat tinggal. Dalam surah Al-Mu'minun ayat 9 sampai 11 juga dinyatakan. Qad aflahal mu'minun والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس وهم فيها خالدون استغفرنكه Allah Ta'ala menyebut beberapa ciri orang yang berjaya dan kepada mereka ini diberikan surga firdaus kata Allah. Jadi inilah surga. Dia ada level-level dia. Dan kata para ulama antara satu surga dengan satu surga itu begitu jauh sekali. Bukannya kita kalau duduk di Jannatul Ma'wa, kita boleh lambai je ya orang Jannatul Na'im. Tidak. Kita duduk di syurga Adnin, boleh babai kepada orang Jannatul Firdaus. Tidak. Apa sebab? Kerana jarak antara satu syurga dengan satu syurga pun begitu jauh sekali. Dalam hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inna fil jannati mi'ata darajatin a'addahallahu lil mujahidina fi sabilillah. Baina darajataini kama baina samai wal ardi. Sesungguhnya surga ni kata Nabi ada seratus level ataupun tingkat yang dipersiapkan bagi para, para mujahidin. Dan di antara satu tingkat dengan satu tingkat, jaraknya adalah seperti jarak bumi dan juga langit. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jarak bumi dan langit mana kita kira jarak universe lah. Kalau kita ukur jarak universe ikut kiraan kita, luas universe ini 20 billion light years. 20 billion tahun cahaya. 1 billion tahun cahaya bersamaan 9455 billion kilometer. Jadi itu baru 1 billion tahun cahaya. Bayangkan kalau 20 billion tahun cahaya. Itu satu universe. Bayangkanlah luasnya universe ini dan begitulah jarak antara surga dengan surga. Surga ni tuan-tuan, jangankan jarak antara dia sama dia. Dalam satu surga pun kata ulama, punyalah besarnya surga ini, daun pintunya pun begitu luas dan besar sekali. Ada satu hadis kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia bercerita, "Wallazi nafsu Muhammadin biyadi Inna ma bainal misra aini min masari'il jannati lakama baina Makkah wa hajar. Atau kama baina makkata wa busra. Demi zat yang jiwa Muhammad berada pada tangannya. Nabi bersumpahlah. Sesungguhnya jarak antara dua pintu surga. Itu adalah jarak antara seperti antara Mekah dengan Hajar. Ataupun jarak antara Mekah dengan Busra. Hadis riwayat Imam Muslim. Kalau kita tengok jarak sekarang. Mekah dengan Busra. Busra ni mana duduk? Selatan Syria sekarang. Jadi Mekah ke Busra kalau driving 2488 km jauhnya. Kalau nak bawa kereta hampir sejam lebih, uh, sehari lebih 25 jam baru sampai non stop. Kita kalau 2488 kilo ni memang jauh betul. Sebab kalau kita ukur semenanjung Malaysia ambil lah daripada Singapura, ambil pada Tampines misalnya, Changi ke mana-mana, ambil balik hujung Pasir Ris, ambil cross PIE Pan Island Expressway tu masuk Tambak Johor masuk Melaka masuk Negeri Sembilan Selangor Perak. sampailah lalu semualah Penangnya Kedahnya Losta, apa ni Perlisnya sampai ke Thailand semua kita drive daripada Singapura sampai ke Yangon di Burma itu baru cecah 2551 kilometer. Itulah, itu umpamanya satu daun pintu duduk di Yangon Burma, satu daun pintu duduk di Tampines Singapura. Itu pintunya saja. Ini dalam hadis bagaimana disebutkan oleh para ulama. Surga ini tuan-tuan puan-puan sekalian, dia punya nikmat luar biasa. Apakah antara nikmat-nikmat surga ini? Terlalu banyak ayat tapi kita fokuskan pada hari ini ambil satu dua ayat yang mustahak saja. Pertama sekali dalam syurga ini Allah Ta'ala menyebut وَمَا إِمَّسْكُوبَ ma Dalam syurga itu ada air yang mencurah-curah. Kemudian apa lagi? وَفَاكِحَةٍ كَسِرَهُ Dan buah-buahan yang banyak. Bagi kita yang duduk di Nusantara, negara-negara, duduk bawah garisan khatul istiwa, kita tak pelik sangat dengan air yang mencurah-curah ni. Sebab kita, apatah lagi sekarang ni musim monsun, musim tengkujuh. Memang selang beberapa hari hujan, selang beberapa hari hujan. Kita tak kisah sangat. Jadi bagi orang pantai timur, khususnya air yang mencurah. Kita orang biasa dah air mencurah ni. Jangan dibandingkan dengan kita sekarang. Air yang mencurah ini, dalam suasana kita dah kepenatan di padang mahsyar, beraturnya, tunggu geliran dan macam-macam lalu pemeriksaan masuk dalam surga. Jadi dengan melihat air yang mencurah ini, dia macam satu nikmat yang tak dapat digambarkan. Jadi dia nikmat. Wa faqiatin kasirah dan buah-buahan yang banyak. Kita pun duduk di negara-negara tropikal ini, hmm, apa pelik sangat dengan buah-buahan. Tapi buah-buahan yang ada di surga apa Allah Taala menyambung pada ayat 33 la maqtu'ati wa la buahnya itu kata Allah tidak pernah berhenti berbuah never stop kita musim sekarang nak mencari durian susah ada susah sebab dia ada musim dia juga kalau kita duduk di negara empat musim northern hemisphere Musim bunga, buah lain. Musim luruh, buah lain. Sama, musim panas, buah lain muncul. Winter, sekarang ni banyak winter lah, Northern Hemisphere. Buah lain yang muncul. Nanti kalau masuk sama, dia tak ada lah. Nak cari buah yang berbuah sepanjang tahun itu susah. Sekarang nak cari embutan. Bukan musim dia. Tapi dalam surga, la maktu'ah. Tidak pernah berhenti buahnya. Dan yang paling best sekali, wala mamnu'ah tidak dilarang mengambilnya. Kita kadang buah banyak sepanjang perjalanan kita ke pantai timur, ke utara, ke selatan. Kita tengok tepi jalan kadang ada orang dia buat kebun, musang king macam-macam. Tapi tak boleh ambil ada larangan mengambil. Sebab bukan hak kita. Bukan hak kita. Ada orang jenis hati kental dia mencuri ya. Itu cerita lain. Tetapi ada laranganlah. Tapi kalau dalam surga, mana-mana saja pokok yang ada yang berbuah, makanlah. Wala mamnu'ah tidak pernah dilarang. Saudara, bila sebut tentang buah-buahan di surga ini, ini ada satu nasihat yang diberikan oleh para ulama. Dalam surga nanti, Allah Ta'ala sebut ada beberapa buah-buahan yang akan ada di surga dan buah-buahan itu juga adalah buah-buah yang juga ada di dunia sekarang ini. Justru kalau kita nak mencari barokah. Makanlah buah-buah ini. Ataupun simpanlah di rumah kita. Kalau orang tanya, eh kamu tak pernah-pernah beli, tiba-tiba beli letak di rumah ni, Ngambil berkat. Apa yang barokahnya? Kerana buah-buah ini adalah buah-buah yang nanti akan ada dalam surga. Apakah buah-buahan tersebut? Pertama sekali kata ulama adalah buah pisang. Ha, ini kita di Malaysia tak ada masalah lah. Pisang berlambak-lambak. Dalam Quran surah Waqiyah ayat ke-28 sampai 33. Sidrim makhdud wa talhim mandud. Mereka berada di antara pokok bidara yang tidak berduri dan pokok pisang yang bersusun-susun kata Allah wa talhim mandud bersusun-susun. Apa itu kita tak belik lah. Kalau orang Arab misalnya mereka dengan pisang ni dia begitu wah kalah dia sebab bagi dia pisang ni benda rare, benda susah. Benda susah. Baik macam masa saya di tanah Arab dulu Orang Arab terkejut tengok kita beli pisang balik goreng. Dia, dia terkejut. Eh, kau goreng pisang. Pisang ni benda mewah. Umpama kita strawberry. Umpama buah. Yang berry-berry tu semua tu. Buah-buah mahal. Bukan buah-buahan kita. Umpama Arab tengok kita goreng pisang. Macam kita tengok orang putih yang goreng. Strawberry lah. Strawberry celup tepung. Oi, oh, dia goreng saja. Kita kan main suka. Sebab benda tu tak ada tempat kita. Sama macam pisang. Tak banyak orang Arab ni yang ada tanam pisang atau boleh tanam pisang kecuali yang cuaca-cuaca sesuai. Jadi mereka pisang ni memang diorang suka tu. Dan kalau kita yang tak suka pisang, suka-sukalah pisang. Sebab dia adalah salah satu buah-buahan yang Allah Ta'ala sebut akan ada lagi nanti dalam surga. Buah kedua kata ulama' dalam surah Al-Mu'minun ayat 19 adalah buah anggur. فَأَنْشَأْنَا bihi بِهِ min مِّنْ wa وَأَعْنَابٍ Allah Ta'ala sebut, lalu dengan air itu kami tumbuhkan pokok-pokok kurma dan juga anggur, kata Allah. Jadi dalam syurga nanti, ada buah anggur. Makanlah. Biasa kita sekarang ni, anggur ni memang selalu ada lah di rumah. Dan ada orang tanam pun anggur. Macam-macam lah. Yang ketiga kata ulama buah yang ada dalam syurga buah dunia adalah buah delima. Dalam surah Al-An'am ayat ke-141. وَهُوَ <tik> الَّذِي أَنْشَى جَنَّاتٍ مَعْرُوشَاتٍ وَوَيْرَ مَعْرُوشَاتٍ وَالنَّخْلَ وَالزَّرْعَ مُخْتَلِفَاتٍ والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان الرمان itu adalah buah delima dan dialah yang menjadikan kebun-kebun yang berjunjung dan tidak berjunjung yang menjadikan pokok-pokok kurma dan bermacam-macam buah-buahannya zaitun dan delima jadi delima ini disebutkan antara buah-buah yang ada dalam syurga nanti boleh buah delima. Sekarang ni orang nak anti cancer lah macam-macam. Minum jus delima. Ya. Dia jual tepi-tepi jalan. Niatkan nak cari barakah. Mudah-mudahan ya. Itu yang ketiga. Yang keempat. Buah yang ada dalam syurga adalah buah zaitun. Seperti ayat yang kita bacakan sama tadi. Iaitu. Wazara mukhtalifan akluhu wazaitun. Sebutkan buah zaitun. Nah, kalau kita masak guna minyak zaitun, sekali-sekala apa salahnya? Ngambil barakah. Ya? Eh? Dia mahal nak goreng cengkodok, cengkodok nak goreng ikan deep fry tu sayang. Tapi sikit-sikit lah nak mengambil barakah. Yang kelima buah-buahan yang ada dalam syurga adalah buah kurma. Fa'ansya'na <Song> lakum bihi jannatim min nakhilin. Nakhil buah kurma. Jadi kalau tuan-tuan di rumah Eloklah lima jenis buah ni kita simpan juga di rumah. Bukan buat hiasan, kita makanlah. Ambil berkat, pastikan atas meja pisang ada, kalau tak ada kalau ada duit lebih ada anggur, ada duit lebih lagi buah delima, ada zaitun, kalau kurma tu normal lah. Jadikan satu benda yang boleh kita mencari barakah daripadanya. Okey, selesai. Kemudian sambung balik. Allah Taala menyebut apa lagi nikmatnya? Wa furushim marfu'ah dan tilam-tilam yang empuk dan tebal, tebal dan empuk. Ini juga satu nikmat yang luar biasa. Bagi kita yang duduk di rumah sekarang, tilam kita mahal, spring bagus, bantal semua bagus, sebab kita di dunia Bayangkan kita di hari akhirat. Orang bertrilionan manusia, kita perlu tempat rehat yang selesa. Tapi susah nak dapat. Tiba-tiba bila masuk surga tengok Masya Allah tilam dia empuk-empuk nikmat. Kemudian dalam ayat ke-35 Allah Ta'ala menyebut Inna ansya'nahunna insya'a Faja'alnahunna abkara Uruban naturaba Apa maknanya? Inna ansya'nahunna insya'a Sesungguhnya kami ciptakan kepada mereka bidadari secara live. Allah Ta'ala sebut. Insya'a. Ah, secara langsung. Kata Ibnu Abid Dunia. Meriwayatkan daripada Abdul Hawari. dari nanti. Dia akan diciptakan secara panas-panas uh, lagi. Baru keluar dapur lah. Kun fayakun kun. Mana datang satu ahli surga. Dia layak dapat beda dari. Masih itu juga dibuat beda dari. Jadi dia benda fresh. Bukan benda balut plastik lama jadi sampel dah. Dia benda baru buat. Dan apabila mereka ni telah sempurna penciptaan, maka dipasangkanlah kemah-kemah untuk mereka ni menunggu kedatangan kita. Faja'alna hunna bekara. Kami jadikan mereka gadis-gadis perawan. Abkara. Dara memanjang. Ini satu ni'mat. Uruban atroba. Penuh cinta. mana dia sayang pada kita dan sebaya sejak umurnya. Tidak terlampau tua dan tidaklah terlampau muda sangat. Cuma bila kita menyebut tentang bidadari ni, sebab tiga ayat yang menceritakan tentang niamat juga menyebut tentang bidadari. Artinya bidadari salah satu daripada tarikan utama di dalam surga. Bidadari ini juga bukan bahasa Arab, biasa daripada bahasa Sanskrit. Kalau dalam tradisi Jawa, bidadari disebut widodari ataupun hapsari. Dalam bahasa Bali, pedadari disebut sebagai widya dari ataupun dedari. dari. Istilah widodari dari daripada Jawa dan widya dari dari Bali itu juga diambil daripada bahasa Sanskrit vidya dari. Vidya maknanya pengetahuan. Darya artinya pemilik. Jadi istilah vidya dari lahirkan kepada kalimat bidadari dalam bahasa moden hari ini. Lawan kepada bidadari adalah bidadara. Asal juga daripada bahasa Sanskrit iaitu vidyadara. Vidyadara, bidadara. Dia pembawa kebijaksanaan. Sebab itu disebutkan dalam eskatologi orang Hindu, bidadara dia jadi pemuzik di suarga lokah. Adapun bidadari kerjanya menari. Kita tidaklah berpegang kepada pandangan ini. Bagaimanakah pandangan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi ada bercerita tentang bidadari ini. Pertama kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu Nabi pernah menyebut innal hurul la aina latughannina fil jannati yaqulna nahnu al hurul hisani ju'na li azwajin kiramin Kata Nabi sesungguhnya bidadari-bidadari dia akan bernyanyi-nyanyi di dalam surga. Jadi berbeza dengan eskatologi Hindu. Mereka mengatakan bedadari ini penari, dansa. Tapi dalam hadis sebut bedadari adalah menyanyi. Jadi kata Nabi mereka akan menyanyi. Nahnul khurul hisani ju'nal li'azwa jin kiramin. Kami para bedadari cantik disemunyikan untuk suami-suami yang mulia. Mereka akan nyanyi begitu saja menunjukkan kegembiraan. Ini hadis direkodkan dalam Sahih Al-Jami'. Begitu juga hadis daripada riwayat Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, "Man kadzama ghaizan wa huwa qadirun ala ayyumi fidhahu, da'ahu Allah Subhanahu wa ta'ala ala, ala ru'usil khalaiqi hatta yukhayyirahu min al-huril al 'ain ma syaa'." Ah. Siapa-siapa yang mampu menahan marah padahal dia mampu untuk melepaskan kemarahannya itu, Maka Allah Ta'ala akan memanggilnya di hadapan semua makhluknya di hari akhirat. Dan Allah akan memberikan hak kepada orang ini untuk memilih beda dari mana-mana yang dia suka. Hadis riwayat Abu Daud, Tirmizi dan juga Ibn Majah. Jadi Nabi bercerita tentang beda dari. Begitu juga hadis yang lain daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. La tu'zim ra'atun uh, la tu'zim ra'atun dunya ila qalat zaujatuhu min al-hur al-ain la tu'dhihi qatalaka Allah fa inna ma huwa 'indaka dakhilun yushaku an yufariqak rifaq yufariqaki tidak ada seorang isteri yang mana-mana isteri di dunia ini yang menyakitkan hati suaminya di dunia ini melainkan bidadari yang bakal menjadi pasangannya akan mengatakan jangan kau sakiti hati dia Semoga Allah melaknat kamu. Sesungguhnya dia hanyalah singgah di rumah kamu. Hampir saja kamu berpisah dan dia akan menuju kepada kami. Ini hadis dalam Sahih Al-Jami'. Jadi, beda dari dari ini yang bakal menjadi pasangan kepada orang lelaki, mereka juga memiliki kecemburuan kepada isteri kita sekarang. itu kalau isteri layan lebih-lebih kurang Bidadari ni akan sound daripada atas lah. Lu kalau tak mau jaga, lu cakap semua gua. Kita boleh kasih jaga. You tak mau jaga, you jangan cakap kasar-kasar. Ni contoh sajalah. Ya? Ada satu huraian kata para ulama. Bidadari ni dia punya cantik luar biasa. Ada disebutkan dalam beberapa hadis. Pertama kita tengok keharuman dia saja. Dalam satu hadis, Nabi pernah bersabda. Walau anak perempuan dari wanita ahli jannah itu telah melihat ke bumi, tidak ada apa antara mereka, tidak ada apa antara mereka, nasifuha ya'ni apa antara mereka, tidak ada apa antara mereka, Andai kata salah seorang saja bidari ada apa antara mereka, tidak ada apa mereka, akan menyinari langit dan juga bumi, dan memenuhi antara langit dan bumi dengan aroma yang harum semerbak. Sesungguhnya kata Nabi, penutup kepala wanita surga atau bidadari itu jauh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Pertama, yang kedua, tak mana cantiknya bidadari ini. Dalam satu hadis Nabi menyebut inna awwala zumratin yadkhuluna al-jannata ala suratil qamri lailatal badri wal ladzi ala ashaddi kawkabin durri fis samai idaatan la yabulun wa la yataghawatun wa la yamtakhitun wa la yatfilun Sesungguhnya kelompok pertama yang masuk surga adalah seperti rupa bulan pada malam purnama Kemudian yang mengikutnya pula adalah sof yang kedua ataupun besh yang kedua. Yang mana mereka ini seperti bintang yang paling terang di langit sana. Kesemua mereka tidak pernah buang air kecil, tidak perlu buang air besar. Dan mereka juga tidak berludah. Amsyatuhumul zahabu warashuhumul misku wamajamiruhumul wa, wa luwat al-lawatu al sikat mereka kata nabi buat daripada emas minyak yang mereka guna adalah minyak kasturi asap pembakarnya adalah al-ulawatu kayu gaharu hadis riwayat bukhari dan muslim ada satu huraian kata al-hasan beda dari dalam bahasa arab dipanggil haur haurul ain Haura. Haura ni wanita yang memiliki mata dengan mata putih yang sangat putih. Mata hitam yang sangat hitam. Maknanya cantik sangatlah bidadari-bidadari ini. Kemudian disebutkan juga oleh ulama. Yang mana Allah mensifatkan bidadari ini dengan perangai suka menundukkan pandangan. Artinya mereka ni punyalah suci mulia tengok orang laki-laki pun -laki tidak. Sampai begitu dan bukan satu kali Tuhan sebut tiga ayat berbeza Allah oh, Taala sebut sifat pemalu bidadari. Fina qasiratut tarfilam yatmis hun insun qablahum wala jan fabi ayi ala rabbikuma tukazziban <Sessizuk> <Sessizuk> kaannahun alyaqut wal marjan di dalam surga terdapat bidadari yang sopan yang suka menundukkan pandangan tidak pernah disentuh oleh manusia sebelum mereka dan tidak juga disentuh oleh jin maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi kamu nak dustakan dan beda dari itu bagaikan permata yakut dan juga marjan itu disebutkan yang kedua kata ulama Allah Taala sebutkan sifat sopan dan pemalu beda dari ini dan di sisi mereka ada bidadari-bidadari yang tidak liar pandangan mata mereka ataupun menjeling mata mereka. Ini surah As-Safat ayat 48. Yang ketiga kata ulama wa indahum qasiratun tanfi atrab dan pada sisi mereka iaitu beda dari-beda dari ini yang mereka ini tidak liar pandangannya dan sebaya umurnya surah surat ayat 52. Seluruh para ulama tafsir bersepakat bahawa beda dari surga hanya tertuju untuk suami mereka saja dan mereka tidak pernah memandang melirik kepada mana-mana laki-laki lain. Itu yang ketiga. Yang keempat, tara mana putihnya kulit dia. Kanahun al wal marjan. seakan beda dari itu permata yakut dan marjan. Al Hasan dan juga majoriti ulama tafsir mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan beda dari ini sebening yakut. Yakut ni batu delima, batu delima merkah warna merah, cantik. Dan seputih marjan. Marjan ni coral ataupun karang laut yang ada tengah laut, dia warnanya kemerah-merahan. Yang penting cantik lah. Hurun <Sessizia> maksuratun <Sessizia> fil khiyam. Bidadari-bidadari yang jelita. Putih bersih. Mereka duduk-duduk di dalam kemah. Surah Ar-Rahman ayat 72. Kata ulama, mereka ini Allah cipta dan Allah pingitkan ataupun kurungkan. Bahasa SOP sekarang dipanggil panggil dikorentinkan Allah simpan dia dan hanya diperuntukkan kepada bakal suami mereka saja. Adapun orang lain tak dapat melihat dan dia sendiri tidak dapat melihat. Dan mereka ni semua sebagaimana sebutkan adalah hadis, mereka semua duduk di dalam kemah yang telah disediakan. Timbul satu perbahasan ulama. Ha ustaz, kalau saya jumpa bedadari, saya kahwin dengan bedadari. Kemudian saya tidur dengan dia. Adakah boleh menyebabkan bidadari itu mengandung ustaz? Mengandung tak bidadari. Baik, terdapat hadis yang zahir hadisnya menunjukkan bahawa memang orang-orang ahli syurga nanti dia kepingin nak dapatkan ke anak. Ada, ada riwayatnya. Al-mu'minu idha shtahal walada fil jannati kana ka hamluhu wa wad'uhu wa sinnuhu fi sa'atin kama yashtahi orang beriman yang menginginkan ada anak di syurga. Maka proses-proses kehamilan dia, proses kelahiran dia, proses pertumbuhan bayi itu hanya berlaku dalam masa sesaat sebagaimana yang dia inginkan. Hadis riwayat Imam Turmizi dan Ibnu Majah. Jadi secara umum memang ada orang dia diizinkan untuk dapat anak di dalam syurga. Malah lebih dari lawa-lawa dapat anak. Cuma terdapat khilaf para ulama. Terdapat khilaf sebahagian ulama mengatakan bahawa penghuni syurga akan mendapat anak kalau dia inginkan. Kalau dia tak nak tak ada masalah. Sebab ahli syurga ini dia berhak mendapat apa pun kehendak dia insya-Allah. Wa fiha ma tashtahil anfus <Sess> wa taladdul <Sess> ayun wa antum fiha khalidun dan di dalam syurga itu terdapat segala yang diingini oleh hati kita dan juga mata kita dan yang sedap memandang dan kita kekal di dalamnya surah az-zukhruf ayat 71 adapun sebahagian ulama lagi mengatakan bahawa takkan ada anak-anak di syurga kata imam as-Suyuti ikhtalafa ahli al-ilm fi hadha fal qalu ba'dhum fil janna jima' wa la al-walad ulama bersisih tentang perkara ini sebahagian mereka mengatakan bahawa di syurga ada nikmat berjima atau hubungan suami isteri. Tapi mereka tidak mempunyai anak. Dan penduduk syurga juga dikatakan tidak ada keinginan untuk memiliki anak. Ini satu pendapat dan ini adalah pendapat yang pertengahan. Kata Imam As-Suyuti ha Ya Yara Tawus wa Mujahid wa Ibrahim wa Nakhi Wa kala Ishaq bin Ibrahim fi hadhal hadith Iza ishtaha walakin la yashtahi Demikianlah diriwayatkan oleh Tawus. Dari Mujahid dan Ibrahim An-Nakha'i. Bahak kata Ibn Ishaq bin Ibrahim mengandai hadis ini. Jika seandainya dia menginginkan akan tapi penduduk surga. Tidak menginginkan memiliki anak. Jadi terpulanglah. Tuan-tuan nanti kalau dengan beda dari nanti. Pakatlah dengan dia. Nak beranak ke tak nak beranak. Nak ada anak pun boleh. Tak ada pun boleh. Ini terpulang. Sebab ada orang dia memang hidupnya dia suka dengan budak-budak. Suka. Dia suka. Jadi dia tetap nak teruskan lifestyle dia macam di dunia ada anak-anak kecil, cucu apa. Tak ada masalah boleh minta pendapat yang lain juga mengatakan tak ada, orang tak ada dapat anak pun, bukan tak boleh tapi tak ada keinginan. Dia enjoy. Elah penat ibadat atas dunia, kita nak menikmati holiday kita lah di hari akhirat.